Shalom saudara dan saudari. Biarlah kita sekali lagi mendekati Tuhan dan kita nyanyikan lagu Bersamamu Bapa ya. Kita nak bersama dengan Tuhan setiap hari. Mari kita nyanyikan. Engkau ada bersamaku di setiap musim hidupku. Tak pernah kau biarkan ku sendiri. Kekuatan di jiwaku adalah bersamamu. Tak pernah ku ragukan kasih-Mu. Bersamamu Bapa, ku lewati semua perkenangan-Mu yang teguhkan hatiku. Engkau yang bertindak memberi pertolongan. Anugerah-Mu besar melimpah bagiku. Mari kita bersatu dalam doa. Ya Allah Bapa, betapa indahnya bila kami bersama dengan-Mu Bapa. Kami bersyukur kerana segala yang terbaik, segala kebaikan ada di dalam-Mu Bapa. Kami bersyukur kerana Engkau mengasihi kami, Engkau memberikan segala yang kami perlukan. Setiap hari Engkau melindungi kami, menopang kami, menjaga kami, memberkati kami. Bahkan Engkau mendirikan kemah di sekitar kami yang didiami oleh malaikat-malaikat-Mu yang melindungi kami Bapa. Kami bersyukur pada awal pagi ini kami datang dengan penuh bersukacita. Dan kami bersyukur untuk hari yang baru, untuk tubuh yang sehat dan untuk udara yang segar. Kami menyerahkan masa seterusnya dalam tangan Tuhan. Biarkan Engkau sendirilah yang bertakhta dan menguasai dalam hidup kami Bapa. Berfirmanlah kepada kami. Dalam nama Yesus Kristus yang Maha Berkuasa kami berdoa. Amin. Mari kita merenung daripada Mazmur 75 ayat 1 hingga 11. Untuk pemimpin choir, menurut lagu Jangan Musnahkan, Mazmur Asaf, lagu. Kami memuji-Mu ya Allah. Kami bersyukur kepada-Mu. Kami mengisytiharkan keagungan-Mu dan memberitakan perbuatan-Mu yang mengagumkan. Allah berfirman, pada waktu yang aku tentukan, aku akan menghakimi orang dengan saksama. Sungguh pun bumi bergoncang dan semua penduduknya gementar. Aku akan tetap mengukuhkan asas bumi. Aku memberitahu orang jahat supaya jangan sombong. Aku memberitahu mereka supaya jangan bercakap besar. Keadilan tidak datang dari timur atau barat, dari utara atau selatan. Allah sendirilah yang menjadi hakim. Ada yang dihukum dan ada yang dibebaskan. Tuhan memegang cawan yang berisi kemurkaannya seperti wen pekat. Dia menuangkan isinya supaya diminum semua orang jahat. Mereka minum sampai habis semuanya. Tetapi aku tidak akan berhenti memberitakan Allah Yakub ataupun menyanyikan pujian kepadanya. Dia akan menghancurkan kuasa orang jahat, tetapi akan menambah kuasa orang baik. Nah saudara dan saudari, kalau kita masih ingat semalam sebagai penutup, pemazmur betul-betul berseru minta, oh Allah bangkitlah, jangan tidur lagi, jangan sembunyikan diri daripada kami. Ya Bapa, bekerjalah, bertindaklah. Bagaimana menghakimi, bagaimana menghukum orang yang jahat. Nah ini adalah seruan pemazmur semalam ya. Pemazmur dalam 74 begitu duka cita, begitu kecewa, hampir patah semangat kerana segala yang dia hadapi, penganiayaan ataupun penfitnahan dan sebagainya. Jadi dia hanya seru, dia kata Tuhan sampai
sampai bila lagi Engkau mengizinkan semua ini berlaku? Nah, saudara dan saudari, Mazmur 75 diletak selepas 74 menjadi satu penutupan yang penuh bersukacita, penuh pengharapan. Apa yang dikatakan di sini ayat 2, dia kata, kami memuji-Mu ya Allah, kami bersyukur kepadamu, kami mengisytiharkan keagungan-Mu dan memberitakan perbuatan-Mu yang mengagumkan. Dan saudara dan saudari, di sini bersifat imbas kembali, ya, bersifat menggali balik apa yang Allah lakukan dalam sejarah. Di sini mereka mengingati segala perbuatan Allah. Nah, ini peringatan ini merupakan satu unsur yang tidak dapat dimasukkan dalam sebarang ibadah. Dalam sebarang ibadah, dalam sebarang kebaktian, kita perlu mengingati perbuatan Allah dalam sejarah. Dari dulu sampai sekarang, bagaimana keagungan Allah, bagaimana keajaiban Allah, apa mukjizat yang dilakukan. Ini adalah imbas kembali, ya, imbas kembali perbuatan Allah. Jadi pemazmur hari ini dia berasa sukacita bila dia lihat kembali perbuatan Allah yang cukup ajaib, yang mengagumkan. Dia mempunyai harapan. Jadi ayat 3 sampai ayat 6 menandakan bahawa Allah pasti akan menghakimi, ya. Ayat 3 dia kata, Allah berfirman, pada waktu yang aku tentukan. Nah, saudara dan saudari, waktu yang aku tentukan ini merupakan satu istilah yang kerap dipakai dalam seluruh Alkitab. Ini bermaksud Allah yang menentukan masanya. Bermaksud Allah ada masa yang tersendiri. Allah menguasai segala sesuatu. Semua di bawah kontrol Allah. Bila dia mau bertindak, dia boleh bertindak. Dia akan kira masa yang paling tepat untuk bertindak, untuk melakukan rancangannya. Nah, saudara dan saudari, aku akan menghakimi orang dengan saksama. Allah berfirman ini mungkin daripada seorang nabi, mungkin Allah sendiri yang berfirman kepada pemazmur. Dia kata apa? Saya pasti akan menghakimi orang dengan saksama. Tidak akan berat sebelah, tidak akan pilih kasih dan sebagainya. Tidak akan tutup mata terhadap sebarang orang yang berdosa, ya. Nah, ayat 4. Sungguh pun bumi bergoncang dan semua penduduknya gementar. Aku akan tetap mengukuhkan asas bumi. Ini menunjukkan bahawa Allah adalah asas ataupun dasar kepada seluruh bumi ini. Bermaksud dia mengangkat, dia mengukuhkan, dia yang memegang segala sesuatu, dia yang menguasai segala sesuatu. Kalau bukan Allah, bumi ini sudah sudah terletup, saudara dan saudari. Ini kerana Allah yang menjaga, memelihara dan juga mengangkat dan juga mengukuhkan segala sesuatu. Allah merupakan asas kepada segala sesuatu. Ayat 5 dan ayat 6 dia kata, aku memberitahu orang jahat supaya jangan sombong. Aku memberitahu mereka supaya jangan bercakap besar. Ini adalah amaran Allah kepada orang yang jahat, ya. Jangan sombong. Jangan ingat kamu pandai sangat. Jangan ingat kamu sangat kuat. Jangan ingat kamu boleh bermaharajalela. Jangan ingat kamu boleh menjadikan cash is the king. Menjadikan duit sebagai raja. Pakai duit untuk ambil rasuah, untuk beli orang, untuk beli hati, untuk menutupi segala tuduhan, segala dosa kamu. Jangan ingat kamu sangat lihai yang boleh mengkontrol ataupun menguasai segala sesuatu. Ini adalah amaran daripada Allah yang bahawa tiada seorang yang boleh melarikan diri, yang boleh mengelakkan diri daripada penghakiman dan juga penghukuman Allah. Nah, saudara dan saudari, ayat seterusnya 7-9. Keadilan tidak datang dari timur atau barat, dari utara atau selatan. Allah sendirilah yang menjadi hakim. Ada yang dihukum, ada yang dibebaskan. Saudara dan saudari, ini menandakan bahawa kamu tidak perlu lari. Tak perlu pergi dari timur ke barat. Tak perlu pergi dari utara ke selatan. Tak perlu cari hakim-hakim di dunia ini. Tak perlu. Kerana mereka semua hanya sementara waktu. Mereka tidak dapat buat apa-apa untuk kamu. Ada yang ingat mau tukar hakim. Sekarang selalu boleh tukar hakim. Kalau hakim ini tidak berapa sokong saya tukar dia. Kalau tukar secara terang tak boleh, tukar secara gelap-gelap pun mau. Pilih hakim yang rapat dengan sendiri. Dan saudara dan saudari, Allah kata tak perlu pergi sini sana. Tak guna. Kerana semua hakim di dunia ini hanya sementara waktu. Mereka tidak dapat buat apa-apa untuk kamu. Nah, saudara dan saudari, ayat 8 kata, Allah sendiri sahaja satu-satunya hakim di dunia ini yang sebenarnya, yang betul-betul berkuasa, iaitu Allah sendiri. Nah, saudara dan saudari, ayat 8 kata,
Ada yang dihukum, ada yang dibebaskan. Ini mengingatkan kita bahawa tiada seorang yang berdosa itu, tiada seorang jahat itu boleh dielakkan daripada penghakiman dan penghukuman Allah. Sebaliknya, tiada sesiapa yang baik akan difitnah oleh Allah. Kerana Allah itu betul-betul saksama dan maha tahu. Dia lihat segala, bukan sahaja dari luaran, bukan sahaja dari permukaan, tetapi dari batiniah kita. Dia lihat apa yang kita fikirkan. Dia tahu, dia merusuk hati kita, fikiran kita. Dia tahu apa yang kita lakukan. Jadi dia akan menghakimi berdasarkan segala perbuatan dan pemikiran kita, saudara dan saudari. Tidak boleh lari punya saudara dan saudari. Ya, Allah itu saksama. Nah, ayat 9 kata apa? Tuhan memegang cawan yang berisi kemurkaannya seperti wain pekat. Dia menuangkan isinya supaya diminum semua orang jahat. Mereka minum sampai habis semuanya. Nah, saudara dan saudari, cawan selalu dipakai dalam Alkitab menunjukkan kemurkaan Allah ataupun sesuatu yang pahit. Macam Tuhan Yesus, bila Tuhan Yesus sebelum naik ke kayu salib, dia di Getsemania, dia tanya Allah, Bapa, kalau boleh, alihkanlah cawan ini daripada saya. Cawan yang pahit. Ya, saudara dan saudari, bila Allah kata di sini, Allah memegang cawan dan tuangkan isi supaya orang jahat mesti minum. Tidak boleh dielakkan. Tuhan bagi kamu minum kerana ini adalah hasil kamu. Bermaksud orang jahat akan minum daripada hasil mereka sendiri. Dengan pepatah lain, pada muka. Apa yang mereka lakukan dahulu, sekarang mereka menanggung hasilnya. Mereka menanggung buahnya. Mereka minum daripada cawan yang disimpan hasil sendiri. Nah, saudara dan saudari, ini mengingatkan kita bahawa Allah pasti akan membalas dendam. Saudara dan saudari, banyak kali dalam pengalaman saya, bila saya difitnah orang, bila saya dianiaya orang, saudara dan saudari, bila saya dimustihat orang, kalau sebelum saya percaya Tuhan, saya adalah seorang yang selalu ingin menegak keadilan. Saya tidak mau mengaku kalah. Kalau saya betul, kalau saya benar, saya akan fight sampai habis kau, saudara dan saudari. Saya akan lawan, tetap lawan. Saya tidak akan diam. Saya tidak akan membiarkan perkara itu berlaku dan berlanjutan. Tidak. Itu sebelum saya percaya Tuhan. Tapi selepas saya percaya Tuhan, saya boleh perhatikan. Sehari demi sehari, setahun demi setahun, Allah macam menggeser, macam mengukir, macam melatih saya. Daripada penderitaan yang saya mengalami, daripada penganiayaan, fitnaan yang saya mengalami. Jadi selepas saya percaya Tuhan, setiap kali bila saya menghadapi sesuatu yang tidak adil, bila saya menghadapi sesuatu pembulian daripada orang lain, Allah akan mengingatkan saya ayat Roma bab 12 ayat 19 yang berbunyi sedemikian. Apa yang dia kata? Dia kata, saudara-saudaraku, jangan sekali-kali balas dendam. Biarlah Allah yang membalas dendam. Di dalam Alkitab tertulis, aku akan membalas kejahatan mereka, aku akan menghukum mereka. Firman Tuhan. Saudara dan saudari, ayat ini sungguh baik. Setiap kali bila saya geram, bila saya tidak puas hati, bila saya rasa, mana boleh mereka buat macam itu dengan saya. Sungguh menganiayai saya. Tapi Allah menghiburkan saya. Anak, jangan balas dendam. Biar saya yang balas dendam. Saya pasti akan balas dendam dan saya akan pasti menghukum mereka yang jahat. Nah, saudara dan saudari, selalunya bila kita tidak membalas dendam orang lain, bukan bermakna kita mengaku kalah. Tidak. Saudara dan saudari, ada orang kata, oi, paloi lah kamu ini. Orang begitu jahat dengan kamu, kamu masih diam kah? Kenapa kamu boleh macam itu? Pendiam saja, pengecut kah? Saudara dan saudari, bukan. Bila kita diam, bila kita tidak balas dendam, bukan bermakna kita pengecut. Bukan bermakna kita mengaku kalah. Tetapi sebaliknya, kita menyerahkan orang jahat ini kepada Allah yang penuh saksama. Allah yang penuh adil dan penuh wibawa. Saya yakin balas dendam yang dilakukan oleh Allah, penghukuman yang dijatuhkan oleh Allah jauh lebih dahsyat daripada balas dendam yang kita lakukan sendiri. Amin. Kalau kita lakukan balas dendam, kita hanya mampu mengejek dia, hanya mampu komplain dia, hanya mampu membongkarkan rahsianya supaya orang benci dia. Tetapi penghakiman Allah lagi dahsyat. Allah boleh mencederakan dia, memberikan kesakitan kepadanya, bahkan memautkan dia, membinasakan dia. Amin. Nah, saudara dan saudari,
Jadi ini adalah balas dendam yang lagi hebat, yaitu serahkan orang jahat kepada Allah untuk dibinasakan, untuk dihakimi oleh Allah sendiri. Nah, saudara dan saudari, hari ini mengingatkan kita, kalau kita difitnah orang, kalau kita menghadapi sesuatu yang tidak adil, walaupun kita boleh menegak keadilan, ya, menegak keadilan untuk orang lain itu bagus. Tapi kalau untuk diri sendiri, biarlah Allah yang menegak keadilan kita. Amin. Nah, saudara dan saudari, ayat 10 sampai 11 merupakan penutup. Pemazmur kata, sekali lagi dia memuji Allah. Wow, Allah memegang kuasa yang kekal sampai selama-lamanya. Allah itu patut dipuji. Dia kata apa? Tetapi, aku tidak akan berhenti memberitakan Allah Yakub ataupun menyanyikan pujian kepadanya. Dia akan menghancurkan kuasa orang jahat, tetapi akan menambah kuasa orang baik. Ini satu perjanjian. Orang baik ditambah kekuatan. Orang jahat dihancurkan. Saudara dan saudari, Allah sungguh baik. Selagi kita baik, kita melakukan perkara yang baik. Itulah selalu saya galakkan saudara dan saudari di gereja, ya. Mungkin kita lakukan kerja yang begitu baik, kita bersusah payah, kita berpeluh-peluh melakukan kerja baik untuk semua orang. Tapi orang tidak semesti menghargai jasa kita. Segala yang kita lakukan, orang tidak puji, orang tidak bersyukur. Tetapi mereka mengkritik, mereka mengejek, mereka komplain. Sikit-sikit kelemahan kita, mereka komplain. Tetapi banyak perkara baik kita lakukan, orang tidak puji, orang tidak syukur pun. Tetapi saudara dan saudari, orang boleh komplot di belakang untuk mengadu-adu, untuk komplain, berbisik-bisik, bahkan merancang untuk melakukan kejahatan terhadap kita. Nah, saudara dan saudari, ini selalu berlaku. Jadi saya selalu menggalakkan pemimpin saya, jangan dipatah semangat oleh seorang dua itu, ya. Kita teruskan melakukan kerja yang baik, kerja yang diperkenakan Allah. Biar mereka banyak mulut, mereka buat komplain, mereka merosakkan nama baik kita, mereka menekam di belakang kita. Biar kita serahkan kepada Allah, Allah yang penuh saksama, Allah pasti membalas dendam untuk kita. Kita teruskan melakukan kehendak Allah dan kita boleh berhadapan dengan Allah dengan hati yang tiada takut, dengan hati yang penuh bersukacita. Amin. Mari kita berdoa. Ya Bapa kami di surga, Engkau Raja, Engkau Hakim yang menguasai segala sesuatu. Bapa, kami bersyukur kerana segala fitnahan yang kami melalui ini akan diadili dan akan ditegakkan keadilan oleh Engkau sendiri. Engkau lah yang penuh saksama, Engkau lah tidak akan melepaskan orang jahat. Bahkan Bapa, Engkau akan menambahkan kekuatan orang yang baik. Kami mohon di depan Allah supaya kami melakukan perkara yang baik sahaja. Supaya kami tidak melakukan perkara yang jahat. Supaya kami tidak perlu minum cawan kemurkaan Allah. Bapa, kalau sebelum ini kami selalu berkomplot, kami selalu melakukan kejahatan, kami mohon agar Engkau mengasihani kami dan menghapuskan dosa kami. Kalau kami selalu difitnah, dianiaya, diancam orang, biarkan Engkau menambah kekuatan kami supaya kami serahkan musuh kepada Tuhan sendiri untuk menghakimi mereka, untuk menghukum mereka. Bapa, pimpinlah kami. Engkaulah penopang hidup kami, Bapa. Terima kasih. Dalam nama Yesus Kristus yang Maha Berkuasa kami berdoa. Amin. Tuhan berkati.